Super skill. One down. That way. Kapan ke dia rumah? Eh, dua-dua. Lagi langsung dia rumah. Tuh di bawah. Kau di luar nanon. Kau dah buka ni mat. Ini sih, Mbak. First kill. One down. Mantap, Mas. Nah, mantap. Tapas mo ba? Puting narubog na noon. Tatar, takas, tatar. Takas, tatar. Pero takas na kayo. Dok, lalo. Oh, narubog na. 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 Tugaw ka ito, lalong. Bilag-bilagan mo ito, lalong. Nego. Udah merah. Udah, apa untuk sobat? Wala, Rah. Bila kasihkan senang. Masa untungan, Rah.
Guru tuh. Kuat aku duluan. Mata? Ke bus. Ke buang. Paaf sana aku tiru. Tumdak pa na. Gua tak buk ni gua ni. Kalau bu, mana? Berapa? Hah? Dia mahu sambil sambil sambil. Berapa? Ambil betul bang kalau kat bang roh, ramai makan ni ke? Dah, betah. Paglantak kek tayon.